بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين والصلاه والسلام على المبعوث رحمه للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar'a ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bisunnati la yawmiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para moh ah, para pelajar para pencinta ilmu sekalian alhamdulillah pada hari ini Khamis 22 Jumadal Akhirah 45 bersamaan dengan 4 hari bulan 1 2024 kita teruskan pengajian kita dalam kita al azkarun nawawiyah kita zikir yang dikumpul oleh al imam al nawawi rahimahullahu taala kita masih lagi dalam bab kitab al istizan kitab salam wal istizan wa tasmitil atis sambungan kita pada kali ini bagi pelajar yang guna terjemahan muka surat 475 masalah yang ke-9 bagi pelajar yang pakai kitab Arab ori bab yang ke-217 babu fi masail tatafarra'u ala salam bab beberapa masalah yang berkaitan dengan salam jadi Imam Nawawi kumpul di sini beberapa isu yang berkaitan dengan salam Mas'alatun Qala Abu Sa'ad Al-Mutawali Jadi Imam Nawawi ni Dia ambil kitab Abu Sa'ad ni Dia letak sini Masalah Masalah apa ni Masalah tulis tepi kita Bacaan Ucapan Bila kita tengok kawan kita keluar daripada tandas keluar daripada bilik air kita nak kata apa dengan dia ha. kalau budak-budak ni aku tahu pun nak kata apa tak nah. keluar tanda wanginya nah. gitu kah jangan kata lagi tu ini bacaan yang kita tengok ada tak bacaan dalam dalam sunnah ataupun bacaan daripada para ulama kita At-tahiyyatu indal khuruj minal hammam. Ha, itu. ucapan kepada orang yang baru keluar dalam tandas dia tulis salam bukan salam ucapan satu kata-kata bila tengok orang keluar tandas kita nak kata apa kat dia yuqalu lahu taba hamam hamamuka taba hamamuka dia kata tandasmu bagus ha, tandasmu bagus nah kalau kita tengok orang keluar tandas kita kata, tanda bersih tu, maknanya kita peringat kepada dia kalau tak tekan lagi flash dia tu pergi tekan dulu, nah, jangan tinggal barai dalam tu, kau ke mana? Nah. ada keucapan ini dari sunnah ataupun tidak qal la aslalah nawawi kata tidak ada dasar dalam sunnah ucapan seperti itu tak ada jadi tak ada kalau orang keluar tanah kak kita kata kita senyum gitulah, Ataupun kita beri salam dia Kalau sesuai Sesuai dengan beri salam Kita bagi salam Tak payah dia ucap-ucap nah, Sebab Nawawi kata La aslalah mana tidak ada asal dari sunnah Mungkin kata-kata orang Macam kita lah Jumpa orang putih tak keluar, keluar toilet Morning ah, Ilehkan ayat tu tak Bunyi morning Jadi ucapan sunnah tak ada Dia yang keluar tu kena baca Orang yang keluar tandas dia baca apa Eh. Orang yang keluar tandas baca apa? Ufronaka. Lupa dah. Jangan lupa kitab Perisa Muslim kita ni. Kitab bertuah ni insya-Allah. Banyak ilmu-ilmu sunnah dalam tu. Ha, ufronak. Baiklah. Namun diriwayatkan bahawa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu berkata kepada seorang yang baru keluar dari tandas. Dia kata apa? Taharta fala najista. Ha, taharta fala najista. Semoga engkau telah bersuci, tak ada najis lagi. Tapi tak ada sanak. Ha. Qala nawawi tulis. Menurut Imam nawawi rahimahullahu taala mengucapkan salam di tempat seperti ini tidaklah dianjurkan. La ya'lam yasih fi syai' tak ada dalam sunnah. Dan tidak ada amalan daripada sahabat Nabi pun tak ada namun apabila seorang mengucapkan salam kepada temannya kerana cinta dan toleransi mana kita kata ni atas rasa kita sayang ke dia ke, member rapat kita ke orang panggil mawaddah mawaddah mencari nak orang panggil tunjuk rasa kasih sayang kerana cinta toleransi, ha, kata apa adamallahu lakan na'im adamallahu lakan na'im semoga Allah telah mendatangkan kenikmatan kepadamu kalau kita kata nikmat apa keluar ada tandas tak nikmat juga boleh keluar ni oh kalau tak keluar hospital kita betul tak tapi terjemahan dia tidak tepat dia kata ada mallahu naim semoga Allah taala sentiasa mencurahkan nikmat padamu itu ayat lebih terjemahan lebih tepat dan lebih sopan kita kata kepada orang itu ada mallahu naim semoga Allah taala sentiasa beri rahmat kepadamu tulis ayat lebih lebih sopan daripada kita ada kata dia ambil nikmat apa dia tanda tu menelah keluar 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 najis tu satu satu nikmat kalau tidak bala pula kita cuma ucapan tu nampak tak kena dengan terjemahan uh, atau doa-doa lain sepertinya maka la ba'sabihi tidak mengapa apa-apa ucapanlah lah semoga sehat molek Ha, jadi kita ucaplah yang sesuai Yang pentingnya kita nak ada tegur menegur Nak ada bertegur sapa di situ Baiklah Tamat satu satu soal satu tajuk Tulis tepi tajuk tajuk kita Tujuk, Tajuk dia nya uh, Adab menegur Ataupun mengucap Ketika orang keluar dari tandas nah, Ini tajuk, ini tajuk baru pula ni Izzab tad al marul memrur alaih Haa Seandainya seorang lalu di hadapan orang lain lebih dahulu mengucapkan dia lalu depan kita tapi dia tak pergi salam cuma dia ucap macam orang putih. Dia kata apa? "Sabahakallahu bilkhair." "Sabahakallahu bis'adah." atau "Qawwakallah." "Wala auhashallahu min." Dia kata apa? "Semoga Allah memenuhi pagimu dengan kebaikan." Morning lah. Good morning. Ah ni bahasa orang putih ni cuma arak Arab. Atau semoga Allah memenuhi pagimu dengan kebahagiaan Atau semoga Allah Ta'ala memberimu kekuatan Dan tidak melemahkanmu Atau lafak-lafak lain yang biasa digunakan oleh orang ramai Maka tidak berhak mendapat jawapan Tak jawab pun tak apa Dia nak jawab ni Mesti lafak salam baru kita jawab Assalamualaikum Assalamualaikum Baru jawab Dek main morning-morning Nak jawab tak jawab Tak jawab pun tak apa Sebab dia tidak wajib yang wajib jawab ni bila? Bila? Bila dia berlapak salam Baru wajib Tulis dah Namun begitu Lakin lau da'a lau Meskipun begitu Tidak boleh jika tidak menjawabnya sama sekali Sebagai teguran Baik-baik Namun apabila mendoakannya Itu lebih baik Makna kalau kita doa lebih baik Allah yahfaz Allah ya Allah jaga mu Allah ya lebih baik kita guna lapak doa daripada kita duk ucap pagi-pagi morning morning ni ada doa ke apa kau, kau merayap pagi kita kata aku tahu dah nah kali kata selamat pagi oh, tahu dah pagi lah ni jadi dia selamat kepada pagi bukan selamat kepada kita jadi eloknya Imam Nawawi kata menggunalah lafaz doa Meskipun gitu tidak boleh jika tidak menjawabnya sama sekali sebagai teguran Kerana hal itu berarti meninggalkan salam Dan anjuran kepadanya untuk mendahului dengan mengucapkan salam yang disyariatkan Jadi baiklah Illa ayat turka jawab hubil kuliah Oh Lah ayat maknanya Namun begitu tidak boleh jika tidak menjawabnya lahu. Tengok dia tu, tulis mula apa tu? Illa an yatruka bil kulliyah zajran lahu. Elok tak usah jawab apa-apa sebagai teguran kepada dia sebab apa? Sebab dia telah meninggalkan salam yang disyariatkan oleh agama. Kenapa mari duk moni-moni ni? Kita ni Islam. Bila orang Islam ada salam assalamualaikum bukan duk main moni lagi tu. Ha, wa ta'diban lahu wa li ghairihi dan untuk uh, untuk apa untuk memberi teguran ajak adab kepada dia dan orang lain supaya bila jumpa kawan mula dengan salam Ini aku terjemah hari tak tahu apa yang pentingnya maksud imanawi nak mana kalau orang mari jumpa kita tak bagi salam dia kata good morning ke selamat pagi ke selamat apa ikutlah tak sabah al-ful setengah orang Arab ni kita tak sejawab tak tak so respon kepada dia sebab nak ajar kepada dia kita ni ada lafaz sunnah kenapa awak tinggal ha, jadi Imam Nawawi rahimahullahu taala dalam isu dalam siri yang lepas kita dah bincang tentang tegasnya Imam Nawawi dalam dalam apa dalam melaksanakan sunnah Imam Nawawi dia tegas laksanakan sunnah marah Nawawi kalau orang tak bagi salam dia kata tak sejawab tak usah respon kepada dia. Respon apa orang lagu ni? Orang apa ni? Orang yang yang tak apa nak, tak apa anda berkira bicara dengan sunnah Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. ni tajuk sedap ni. Tulis tajuk baru pula. Hukum cium tangan. Ha, hukum cium tangan. Kita ni suka benar jumpa orang cium tangan. Ha. Budak-budak ni cium tangan aku hatuk dai. Ha? Cium tangan kata rai. Ha tu rai tak? <Sihit> kalau dia nak dia orang cium tangan ni gini. Ingat deng dengan hidung baru cium. Ni tok buat tak sakit tangan kita. Baik tu satu banyak yang aku lah. <gifung> ha ni nanti kita bincang tajuk ni mustahak ni. Sebab dah jadi satu fenomena budak lo ni. Sama ada dia atuk tangan dia atas daya orang okay? ataupun dia cium tangan dia sendiri. Betul tak? Dia hola tapi di sana kalau tu dia nak cium tapi dia pergi cium tangan dia. Tanya mu sedak lah baunya Baru bangun sudah pakai budu Tulis tajuk Hukum cium tangan Faslun iza arada takbila ya Jika ingin mencium tangan Orang lain Bukan lawan Cium tangan orang Tulis tu Kalau lawan tangan musuh lah cium tangan orang lain maknanya buka tangan kita lah cium tangan orang boleh itu yadaghairi dia kata kenapa kita nak cium tangan dia lizuhdihi kerana dia seorang yang zuhud seorang ahli ibadah orang yang tak cinta dunia dia ni dia ya. masjid kita ni kalau kita nak tengok contoh zuhud lah, siapa dia agak-agak siapa -agak. dia tak ada dia. Dia kerja dia zikir dia baca Quran ya. Tak. Ah, ha. habis hari apa dia balik? Ha. tu orang hari, hari kita nak cinta tangan. Ini duk body ayah semua. Pasal boleh kuih kau kena. <laughs> baik. Ah, ni. zuhud dia. Mana orang ni zuhud ni orang tidak cinta dunia, orang ibadat atau li salat wa salahihi kerana dia tu soleh orang baik au ilmihi tulis ni pelajar ini mustahak Iman Nawawi kata orang ni yang boleh cium tangan orang zuhud orang soleh orang alim yang beramal dengan ilmu dia aw syarafihi ataupun kerana kemuliaan dia wasiyanatihi ataupun lain daripada perkara yang lain mana orang yang jaga jaga diri dia bukan ahli maksiat maksud dia orang yang molek-molek ju ha boleh tak cium ah ha. Atau lain lain, mana orang ni orang yang baik. Imam kampung kita ke bila kampung, mana orang yang orang yang baik dalam agama dia. Lam yukrah, iman kita tidak dilarang. Nah, mana orang ni kalau kita nak cium tangan dia kerana ilmu dia, kerana kesolehan dia tidak dilarang. Bal yustahab, bahkan dianjurkan. Elok kalau kita boleh cium tangan dia, tapi nantilah kita tengok SOP. Cium tangan boleh tapi ada SOP dia. Ha. Kumpulan yang kedua, tu deh. Kategori yang kedua. Siapa dia pula? Wa in kana Oh. Tapi kalau nak cium tangan kerana dia orang kaya. Wih. Si juta mari Beratur nak cium tangan dia. Pasal <laughs> saya kau dia. Lepas cium pai 10 ringgit ke 100 ringgit mari. Ha. Atau duniahu Oh, kerana dia ni pemilik dunia ni. Mana orang besar lah, orang pakai besar. Atau kedudukan dia, bos, pangkat yang dimilikinya di mata masyarakat dan sebagainya. Kalau kita nak cium tangan orang ni sebab kerana dunia lah, kerana dia maka dia makruh dibenci syadidul karahah sangat-sangat dibenci pada syarak sebab kita mulia orang itu kerana dunia dia kerana pangkat dia bukan kerana agama. Ha ni, ini iman ini ime, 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 tegah dalam masalah ini. Bahkan al-mutawalli rahimahullahu taala kata, dia kata apa? Mutawalli ulama Syafi'i kata la yajuz. Tidak harus tulis itu. Tidak harus dan mengisyaratkan perbu haram perbuatannya. Mana kalau kita siung tanya orang ni kerana dunia dia, kerana pangkat dia tidak harus haram. Paling rendah pun makruh Syedi dah maknanya satu benda perbuatan ni dia benci sangat nah jangan jangan kita pergi gi cium tangan dia sebab dia tu orang besar nah, biasanya gitulah dah oh pakak cium tangan habis ha uh, bahasa boh samari hmm. mana ke dalil oh, baru siapa ke dalil imanawi bawa masalah dulu baru mari dalil tengok dalil Hadis yang ke satu lapan Hadis 718 Ruwina fi Sunan Abi an Zari' radhiyallahu anhu wa kana wafdu Abdul Qais qala Kami riwayatkan dalam Sunan Abi Dawud daripada Zari' Tulis Arab takut musalah baca Zai Alif Ra Ain Zari' yang sebelumnya merupakan uh -huh, Zarek itu yang dia dalam dalam kumpulan wafdun delegasi tulis delegasi bahasa bahasa luar bahasa kita kata dalam kumpulan mana kumpulan hok mari daripada bani abdul qais bani abdul qais bani abdul qais ni <Suluh> ha ramai mari ada yang tenang ada yang gopoh oh, dia ramai ramai dia tengok je Nabi sallallahu alaihi wasallam terus pergi dia kata apa ni fa naj'a fa natabadaru min rawahilina fa nuqbil yadan Nabi sallallahu alaihi wasallam ha dengar ni dia kata kami segera turun dari kenderaan kami lalu pergi mencium tangan nabi dan kaki nabi Ha, tanda itu masalah cium kaki, kaki Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Nawawi zare ala lafzi zare. Mana zare ni mana macam penanam gitu. Ha, zare. Baik. Hadis ini tulis pelajar. Hadis ini hadis yang tujuh apa ni 718 tadi. Akhrajahul Bukhari fil Alim Farad wa Abu Daud. Hmm. Jadi hadis dia ni ada ada perbincangan lah. Sebab sanak dia ni lemah. Sanak hadis ni lemah. Tetapi ada lagi riwayat-riwayat lain yang sebahagian ulama kata Hasan li ghairihi mana daripada lemah boleh naik Hasan li ghairihi kecuali perkataan rijli kaki siung kaki itu ada masalah situ. Baiklah itu perbahasan ulama hadis. Yang penting bagi kita ni macam mana kita nak taujih masalah ini. Sahabat-sahabat ni mari cium cium kaki, cium tangan, cium kaki. Nah. Lepas ni kita akan bincang. Baik. Hadis yang kedua, tulis hadis 719, tulis hadis ini dhaif tapi ada setengah muhakkik kata hasanul li ghairihi. Mana dhaif ada riwayat lain naik kepada hasan. Kita kata baik. Hadis yang kedua 719 719 Waruina fi Sunan Abi Dawud ayatan An Ibn Umar radhiyallahu anhuma ma kisah. Kata fiha fadanauna yani mina Nabi fakabbalna yadahu. Kami riwayat juga dalam Sunan Abi Dawud daripada Ibn Umar satu kisah Maknanya hadis ini panjang. Cuma Yemenawi nak ambil tajuk ni ya. Tajuk cium tangan ya. Dalam kisah sebut dia dia, dia katakan kami mendekati Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kami mencium tangan baginda. Ha, nah, jadi cium tangan sahabat ni mari cium tangan. Cuma hadis ni tulis. Hadis ni sanad dia dhaif. Sanad dia dhaif. Hmm. Baiklah, itu dua hadis yang bincang tentang masalah ini. Dia ada perbahasan ini dalam masalah ini panjang lagi tapi duduk belakang. Baik. Tulis pelajar perbincangan hadis. Hadis ni kita perlu pada perbincangan sebab takut orang salah faham. Oh kalau gitu gak jumpa tuan Syekh jumpa tuan tuan-tuan mana gak pakak cium tangan belaka, pakak cium kaki. Nah. Ha, oh, jadi orang kata boleh cium kaki ni sebab ada hadis ni. Jadi ana baca ke tuan, -tuan lah. SOP tulis itu. SOP nak cium tangan ataupun kata cium kaki tadi macam mana keadaan? Maka setelah kita bincang tentang sanad hadis, jadi ada ulama kata hadis ni walaupun dhaif eh, tapi ada jalur lain, ada kata bermasalah di rijli, kita tak usah panjang ke situ. Yang pentingnya tulis Al-Imamul Qurtubi, Al-Imamul Qurtubi rahimahullahu taala uh, menyebut dalam tafsir dia, dalam tafsirul Qurtubi. Dia sebut dia kata apa? Wa sujud ni Cara cara yang dibuat oleh sebahagian daripada disujud ke tak Syekh? Cium tangan bagi sujud, cium kaki dia tu macam mana? Dia kata wahaza sujud al-manhi anhu. Nabi kita larang ada dalam hadis panih, nabi kita larang tunduk pada orang tu tidak boleh. Nah, tapi hadis yang seterusnya. Tapi oleh kerana lambat lagi kita bincang dulu. Maka perbuatan tengok sini sujud yang haram itu dijadikan kebiasaan oleh orang-orang sufi juhalul mutasawwifah yang jahil apabila mereka mendengar dan bertemu dengan syekh mereka jadi biasanya ahli-ahli tarekat ahli, -ahli, ahli sufi bila bertemu dengan syekh pakak ke sujud dia, dia. cium tangan cium kaki jadi Imam Qurtubi kata adatun dia kata adatun satu adat yang tidak baik yang dibuat oleh juhal mutasawwifah Haa. Fayura al-wahidu minhum hmm, Salah seorang daripada mereka mengaku bahawa jika keadaan memerlukan dia akan sujud pada tapak kaki syekh mereka. Sama ada sujudnya menghadap kiblat atau yang lain, sesungguhnya telah sesak jalan mereka dan sia-sialah amalan mereka sebab duk sujud pada orang. Jangan main. Le ni satu trend. Trend tok syekh dia punya dia latih anak-anak murid dia ni supaya tak asok dengan cara mana bila dia potong merakok jalan lagi senyum tak tangan merakok jalan lagi ya apa ni siapa cium kaki maka itu perbuatan yang tidak baik kata Imam Nawawi tulis Nawawi katanya tulis kata-kata dalam -kata ni lepas ni ada pula kata-kata Nawawi tapi kita ambil sini Imam Nawawi dalam kitab Fatawa Nawawi menjelaskan bahawa sujud yang dilakukan oleh sebahagian murid di hadapan syekh dan seumpamanya adalah perbuatan yang sangat dilarang dan termasuk dalam perbuatan yang agak berat perbuatan itu tengok ni qala nawawi as-sujud alladhi yaf'aluhu ba'dun nas bayna yadil masyayikh <Sessizuk> sujud yang dibuat oleh sebahagian orang di hadapan tok syekh dan seumpamanya apakah hukum orang tanya nawawi qol al jaww huwa haramun shadidut tahrim haram yang sangat haram perbuatan itu wallahu alam nah itu kata nawawi kita tak usah ambil orang lain kita ambil ulama syafi'i dalam kita eh, raudatul talibin nawawi kata as sujudu bayna jadil masyayikh sujud kepada tosiih tosiih Syih tarekat ke syih apapun fa inna zalika haramun qatan bi kulli hal haram perbuatan itu apa keadaan sekalipun sama ada menghadap kiblat ke tak menghadap kiblat wasawaun qasada sujud lillahitaala dia niat sujud pada Allah taala ataupun tak bukan sujud pada Tuhan ni hormat kat tok guru pun tak boleh dengar ni wa fi suwarihi ada sebahagian daripada perbuatan sujud pada orang ni ma yaqtadil kufru boleh membawa kepada kekufuran ha fa anallahu taala Allah taala selamatkan kita jadi banyak lagi lah jadi yang pentingnya perbuatan sujud ni pasal tu lah ulama bahas ni uh, sahabat-sahabat sujud ni macam mana kita nak kata ni sujud sahabat ni kepada Nabi SAW ni dia kata cium kaki tadi ada banyak dia punya uh, huraian ataupun takwilan ada sebahagian ulama mengatakan dia sujud tu dia, dia cium tangan tu biasa orang kata sujud tu bukan satu adat cuma orang ni ni wafdun romong yang mari daripada luar tak ada pun sahabat-sahabat besar buat lagu tu kerana nabi kita larang manusia ni sujud pada siapa sujud pada manusia dilarang jadi pokok ni ni berkali terlalu dia panggil terlalu teruja sangat tengok nabi pakai tu daripada kuda dia daripada unta dia tu berlari pergi jumpa nabi cium tangan dia cium kaki wallahu alam itu perbahasan ulama maka nasihat kita tak sedut tawai banyak ustaz-ustaz ramai yang membela dia kata ni dalil jadi bila kita buka pintu luah kepada orang-orang yang jahil yang tak mengaji tentang adat-adat uh, dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, maka akan terjadilah benda yang pelik-pelik, pakak sujud ke syekh, cium tapak kaki syekh. Ni ada dalam video ni, dia tunggu syekh lalu. Ni syekh sudah mengajar sini tak? Nak lalu keluar masjid, anak murid tunggu. Dia lalu, pakak tijuk, pakak cium tapak kaki, bekas tapak kaki dia. Ini ketaksuban yang yang pelik. sebab itulah Uh, kita kalau kita nak belajar ilmu hadis nak bahas kita bahas dari sudut ni tapi nak buka kepada publik untuk masalah ni akan mengundang satu masalah yang besar sebab mereka tak tahu nak buat perimbangan saya kata wallahu alam jadi kalau kena ada dalam kita ni kita terpaksa kena kena sarah baiklah jelas itu tidak menjadi adat contohlah kita kata kita balik ke rumah mak kita duduk atas katil mak atas katil kaki dia sedang boleh duduk hola kaki gitu dah. Jadi kita pergi, kita duduk dekat dia, kita apa pegang tangan. Cium tangan. Kaki dari situ, kita cium kaki, tak apa. Sebab dia kata yang tak bolehnya inhina, inhina tu tunduk, tunduk sampai mereka sujud. Itu Nawawi kata tu, sujud ini jadi haram atau boleh bawa kepada kekufuran sebab dia terlalu uh, apa ni memuja tok syekh tadi siapa mereka darjat yang begitu tinggi jadi hati-hatilah mana kalau kita kebetulan Kebetulan orang ni sakit. Nah, kita pergi duduk bawah, kaki duduk sini. Ujung kate. Tangan pun di sini juga. Kita pegang tanya saya. Apa khabar tak ayah? Tu nenek opah rak. Sini tangan dia. Dalam kaki dia juga kita pun itu, itu itu tidak jadi masalah. Nah, tapi siapa pergi tunduk nak rokok sujud dia itulah. Faham dah? Tulis molek itu. Nak cium tangan ke? Cium kaki mak ayah kita ke? Jangan sampai sujud itu dilarang panjang lagi perbahasan saya break dekat situ dulu kalau tidak tidak habis kita punya perbahasan. Baik. Sekarang ni kita pindah kepada tajuk lain pula. Cium anak. Ah nak cium baby. Wa amma takbilul rajul Tulis tepi-tepi kita hukum cium anak. Anak kita lah, anak orang boleh juga. Seseorang mencium pipi anaknya yang masih kecil wa akhihi atau adik-beradik kita itu adik-adik kita kita sayang, kita cium dia. Ha. Apa ni? Wa qublah. Atau dan selain daripada pipi kerana kasih sayang, kelembutan dan cinta kepada anak-anak kita, maka itu dibenarkan. Maka itu di, di, dibenarkan. Hmm. Pasunnatun, sunat. Mana kita tengok anak kita kita cium pipi dia. Cium dahi dia pergi tangia dia cium tak apa adik-adik kita tu tidak jadi masalah pasal itulah kata orang kata orang dia, dia tulis sini nawawi kata wal ahadith fihi kathiratun sahihatun masyhurah hadis dia banyak hadis cium nabi kita cium cucu dia anak dia waris nanti kita baca hadis sama ada anak yang dicium tu laki-laki atau perempuan Tak ada masalah Yang penting anak kita Yang cium anak orang Demikian juga mencium anak teman ha, ah, Jadi contohnya Sahabat kita bawa anak kecil Mari-mari gigi, pergi Salah dengan ustaz Adik, Boleh kita pergi budak tu Kalau dia tak beringuh lah nah, Kita cium budak tu Tanda sayang Boleh Mari cipuang Kita tak cium aku Tak nah, Hanya nak suruh ustaz cium pun biar nyocok Biarnya bersih lah juga ha, Ni holo anak Setengah tu Nak suruh ustaz pergi anak dia Nak nak gosok kepala Ustaz tak pergi apa ke Kita akak wah pepoh bang ha, Kata pergi cuci dulu Nak suruh ustaz pergi Lama akak tak tak ribu Dan Kek susah Jadi kita kena ada SOP lah juga nah, Ada SOP dia Demikian juga mencium anak teman atau anak-anak kecil yang lain. Budak-budak kecil pun tapi budak kecil. Mu ni bukan budak kecil dah ni. Dia panggil amrat. Ni awak di sekolah menengah ni bukan budak kecil. Dia panggil budak remaja. Ini tak. Budak-budak yang remaja tidak boleh dicium. Dia panggil amrat. Tulis. Amrat tidak boleh dicium. Sebab apa? Tengok ni. Sedangkan mencium dengan syahwat. Manakala kita cium tu ada perasaan. Tengok budak ni comel. Dah, dah janggut tak ada, misal tak ada macam orang perempuan jadi. pergi cium pula laki-laki. Lah, mu jangan main adik akak abang akak. Main cium-cium jangan main. Itu haram perbuatan itu. Tengok ni, Nawawi kata cium dengan syahwat haram. Maka disepakati hukumnya haram sama ada oleh bapak atau lainnya. Ayah sendiri pun kalau cium anak dengan syahwat tak boleh. Melihat dengan syahwat saja hukumnya disepakati haram sama ada keluarga terdekat ataupun kepada orang lain semua itu tidak dibenarkan. Ha jadi tidak dibenarkan dia panggil an-nazaru ila al-amrad budak-budak yang budak apa? Budak-budak yang uh, remaja. Tak boleh. Sebab budak remaja ni muka dia tak ada tak ada misal, tak ada janggut macam orang perempuan dia punya watak. Betul tak? Ha yang dire mai dekat-dekat Senyum-senyum adik akak abang akak. Oh jangan main haram tu. Sebab dia akan pergi kepada maksiat yang berat. Syaitan akan mari. Baik. Selesai kita. Sebelum kita masuk hadis. Kita nak ulas sikit. Menurut ahli psikologi. Ha, dengar tak apa? Menurut ahli psikologi. Ayah kau ibu kau. Dia kena cium anak dia beberapa tempat. Di antara tempatnya kalau kita tengok anak ni. Uh, apa ni Baik contoh dia marah apa? Abah ibu saya boleh 10A tak? Jadi kita pegang, kita cium kepala dia. Ada kata cium tangan dia. Ada kata cium pipi dia. Yang pentingnya kita beberapa tempat ni tempat penenang. Jadi budak tu kalau dia takut contohnya kita pegang dada dia. Itu dia panggil uh, ini ilmu psikologi lah, ilmu psikologi. Untuk menenangkan anak-anak. Tengok dalam video yang ana uh, terjemahkan daripada doktor Arab ni dia cerita ayuh ni kena cium lima tempat anak dia tu dai tanda sayang patu atas kepala ubun-ubun kalau dia cerdik ha nah kita buat patu kita cium pipi dia biasa cium tangan dia yang tak bolehnya boleh tu tak boleh cium mulut ha, cium mulut tak boleh mulut ni ayuh dengan mak ya boleh orang lain tak boleh yang hidup main cium mulut gitu walaupun anak sendiri tak boleh ha perbuatan itu salah tengok tengok dalil tengok hadis pula dalil hadis 720 tengok kita apa hadis 720 kami riwayatkan dalam Sahih Bukhari dan Muslim daripada Abu Hurairah radhiallahu anhu dia berkata Nabi saw mencium Al Hasan bin Ali Sementara di sana ada Al-Aqra' bin Habis At-Tamimi Nabi tengok cucu dia mari Nabi cium nah, Biasanya kita cium anak ni Cium tangan dia ke Cium pipi dia Itu tak ada masalah Cium dahi dia Cium kepala dia boleh Tak boleh cium mulut ya Seorang so, sahabat nama dia Al-Aqra' bin Habis Oh Nama apa orang pakcik ni Al-Aqra' bin Habis Bukan Akran aqra Akhrab kata apa? Tengok ni, tengok dia Dia kata ya Rasulullah, saya ada 10 orang anak tak pernah cium kali abu. Oh, baik ke ni, tak cium anak dia. Ma minhum ahada. Saya tak cium walaupun 10 orang anak. Laki-laki perempuan tak cium belaka. Fanazara nazara ilaihi Rasulullah sallallahu alaihi. Nabi pun tengok dia. Oh, lemu ni. Dah. Maka Nabi bersabda, "Man la yarham la yurham." Siapa dia tak sayang kepada orang Dia tidak akan disayangi Ingat ada hadis ni Ada ingat budak pasti apa hadis tak? Mengaji pasti dulu eh? Kenapa hadis ni Mala yirham la yirham. Aku ingat masa anak kecil duduk kenapa ni Mala yirham la yirham. Ya apa ha. Mananya Maknanya siapa tak sayang orang Dia tidak akan disayangi Jadi ayuh kena sayang ke anak Kena cium anak Baulah tua-tua anak nak cium kita Kalau tidak orang okay, tua kepuk malah cium aku Tak nah. Hati-hati budak. Hadis seterusnya kami riwayatkan dalam sahih Bukhari dan Muslim daripada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha dia berkata Beberapa orang Badui datang jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang Badui mari tengok tanya Nabi, "Tuqabbilu nasibiyanakum?" Eh. Orang sini, mana orang Madinah ni, cium anak-anak Oh. Jawab Nabi SAW, na'am. Ya, kami cium. Tengok cucu aku ya, mari, aku cium. Kata di Badui, Lakinna wallahi manu Kami, wallahi kami tak pernah cium Hmm. Maka sabda Nabi SAW, Au amlik inkan Allah Ta'ala naza'a minkumur rahmah. Nabi kata apa? Kata Nabi, Apa boleh aku buat? bila Allah Taala cabut rahmat dari hatimu. Tuhan tak masuk rahmat, kasih sayang kepada anak-anak dari hatimu, mu tak cium anak. Ha. Jadi kita kena kita cium anak itu tanda sayang, tanda rahmat ayah kepada anak-anak. Kena ciumlah. Ini adalah lafaz daripada salah satu riwayat, hadis ini diriwayatkan dengan berbagai lafaz. Jadi banyak lagi lah. Ada lagi? Ha tengok ni. 722 kami riwayatkan juga dalam sahih bukhari dan lainnya daripada Anas dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhadha ibnahu Ibrahim faqabbalahu wa shammahu Nabi kita pegang duku anak dia Ibrahim dan Nabi kita cium dia ha, Nabi kita duku Nabi kita cium anak dia anak bosu dia nama apa Ibrahim Ibrahim ni mati kecil di Madinah. Tengok hadis. Ayat 723. 723 kami riwayatkan dalam Sunan Abi Dawud daripada al bara bin Azib dia berkata pertama kali datang ke Madinah aku masuk ziarah Sayyidina Abu Bakar di sana Aisyah putrinya sedang terbaring sakit demam Aisyah demi panas dipanggil panggil humma demi panas masa tu orang kemanya ke orang, orang yang muhajirin bila sampai Madinah demi bila demi panas maka Nabi tanya itu ni Abu Bakar dia masuk tengok Abu Bakar Fa iza Aisyah muttajab muhafaataha Abu Bakar faqala kaifa anti ya bunayya ayah dia mari Abu Bakar Abu Bakar mari tanya, Aisyah, anak anakku apa khabar? Apa keadaan? Ha. Wa qabbala khaddaha, Saya nak Abu Bakar cium pipi anak dia Aisyah yang sedang demam. Jadi kita kata alhamdulillah hadis ni tulis sanad dia hasan. Sanad dia baik. Tujuh dua empat Tujuh dua empat Kata Nawawi kami riwayatkan dalam Sunan Tirmizi, An-Nasa'i dan Ibnu Majah dengan sanad-sanad yang sahih daripada Safwan bin Asal. Safwan bin Asal seorang sahabat ni nama dia Safwan. Salah seorang sahabat dia berkata seorang Yahudi berkata kepada teman dia Yahudi ni ajak ajak kawan dia, "Mari kita pergi jumpa Muhammad." Dia kata, "Mari kita pergi jumpa jumpa siapa? Jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dua orang ni pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kamu ni yang bertanya Nabi tentang sembilan mukjizat. Ha oh, dia mari tanya soalan. Sebab apa gak Yahudi ni dia suka suka apa ni menguji. Sebab soalan ni ada dalam kitab Taurat. Di mana ada? Kitab Taurat. Jadi kalau orang biasa tak tahu. Tak ke boleh jawab soalan ni yang boleh jawab soalan ni nabi jadi sebab tu dia mari tanya soalan pelik-pelik maka dia mari tanya nabi sallallahu alaihi wasallam sembilan soalan mukjizat bila nabi kita jawab mukjizat yang diturunkan kepada nabi Musa alaihi salam jadi bila dia dengar jawapan mantap fa yadahu wa rijlahu maka yahudi ni cium tangan dan kaki nabi dan dia berkata nashhadu annaka nabi. Kami saksi tuan nabi sungguh sebab boleh jawab soalan. Ha tulis hadis ni hadis uh, 724 724 ni para muhakikun mengatakan hadis ini dhaif. Sanad dia dhaif. Hmm. Apa yang disebut oleh Manawi tadi fihi nazar kata di muhakik ada masalah tentang penilaian hadis itu. Jadi muhakkik yang kemudian ni kata sanak ni dhaif. Eh. Sanak Yahudi cium kaki Nabi tadi. Baiklah, sebab itulah kita kata masalah cium kaki tu ada masalah. Cuma macam mana taujih untuk menyelesaikan masalah tadi saya dah bincang. Jangan buka luah-luah pintu kepada ahli-ahli tarekat makrifat ni sebab dia cium kaki tu sah dia lain macam. Baik, kita berpegi lagi kepada hadis uh, masalah ini. Hadis 725 dan kami riwayatkan dalam Sunan Abi Daud dengan sanad yang sahih. Daripada tengok daripada Iyas bin Darfal. Apa ya sikit. Iyas bin Darfal. Tulis da ra rain fa Darfal. Dia berkata aku melihat Abu An Nadrah mencium pipi Al-Hasan bin Ali. Ah, ha, pipi Hasan bin Ali. Menurut saya, kata Nawawi, Abu Nadrah tu nama dia Al-Munzir bin Malik bin Qat'ah. Seorang ulama tabi'in thiqah. Jadi hadis ni bukan daripada Nabi, tulis sahih, tulis awal. Sahih maqtu. Maknanya hadis ni bukan daripada tabi'in, daripada ulama tabi'in. Nah. Mana tabi'in cium cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu. Baik. Dari Sahal bin Abdullah At-Tustari, salah seorang ulama zahid dan ahli ibadah bahawa dia datang kepada Abu Daud As-Sijistani dan berkata dia pergi tengok Abu Daud Imam Abu Daud Abu Daud lah sahibus sunan dia kata keluarkan lidahmu yang engkau gunakan untuk riwayat hadis Nabi aku nak cium nak ambil berkat dengan lidah Abu Daud ini masa duduk riwayat hadis Nabi SAW faqabbalahu dia dia cium jadi wallahu alam Nawawi kata perilaku ulama salah berkaitan dengan hari ini sangatlah banyak wallahu alam tapi kalau Tak usah-tak jamin kita hari ni Banyak duk mengatur orang Tak usah duk cium lidah dia lah Lebih-lebih lagi Kalau tak usah awak makan rokok Oh lagi benar mucing lidah dia rebah awak Bau rokok penga-penga Tak usah Baiklah uh. Tulis tu Hukum cium mayat Cium orang yang mati boleh tak ni Manakala ada orang yang mati Kita nak cium boleh ke tak boleh? Eh, eh tak baca kita tak boleh dah bisa. La ba'sa bi bi taqbili wajhil mayyit salih. Tidak apa-apa, maknanya tak salah. Kita gi cium seorang soleh yang meninggal dunia kerana nak ambil keberkatan. Ha, ini masalah berkat ni lah, hak salah guna ni. Semua ambil berkat berlaku Cium tu cium ni ambil berkat. Lepas kau kai sebar dia kau pakak cium juga. Sejak dah tempat dia maya pakai ke cium jadi lah. Orang lain tak ada authority untuk kita cium lain daripada nabi, bekas nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau bekas nabi, kita jumpa bekas dia, baju dia kau dia kau, selipar dia jangan replika, gambar capa tak jadi itu jangan cium. Selipar nabi semati. Ah ha, tak apa. Tapi kalau nak cium orang lain, yang pentingnya bolehlah kita cium Siapa? apa? Cium orang yang soleh kalau dia mati kita pergi cium boleh tapi syaratnya waris dia bagi keluarga dia bagi. Cuma kita kena tengok juga. Anak dok tengok. Kadang-kadang bila mati tuan-tuan guru, kalau anak murid dia hok mulazamah dia mari nak cium kita bui. Tapi kalau mari hok cuah ya. Dok, bawa rokok pengam-pengam atas cium kata tengok sajalah. Ha. Hmm. Ataupun orang tak ajar mengaji dengan Tok Guru Tapi mati nak cium Pasal nak ambil berkat Tak payah pergi Jadi kita kita boleh beri keluarga dia anak beranak dia Dan murid-murid dia yang yang baik-baik Yang yang rapat dengan dia Menasabah Orang lain tak salah Masa hidup tak mari mengaji Mati baru nak cium Ambil berkat hmm, Tak jadi lah, Tak mengaji dah Dia persepsi masyarakat ni berkat tu besar Tak nah, Ramai orang ni Jumpa kita Ustaz-Ustaz Kita paling tu pengang ambil gambar selfie dah Buat apa ambil selfie ni? Ambil berkat. Kita start ngajar dia perlu lari. Hmm, kata bahasa mak selfie dia panggil. Ha, Ngaji dah. Mai ke Tengok dalil. Mana dalil dia boleh kita senyum ke solat Dalilnya hadis 726 kami riwayatkan dalam sahih Bukhari daripada Aisyah dari dalam hadisnya yang panjang tentang wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Sayyidina Abu Bakar masuk Abu Bakar mari dia tengok Nabi wafat dia pergi dia buka penutup muka Nabi kemudian menciumnya dan setelah itu dia mengatakan tibta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah fa jadi dia kata Rasulullah ni mati dalam keadaan yang baik keadaan yang tenang Sayyidina Abu Bakar menangis itu dalil boleh kita cium ni cium Nabi orang lain tak tahu lagi soleh ke tidaknya nah, atas dunia ni kita boleh berlaku ya. baiklah Tujuh dua tujuh Kami riwayatkan dalam kitab At-Tirmizi Daripada Aisyah Dia berkata Zaid bin Harithah datang ke kota Madinah Sementara Rasulullah SAW berada di rumahku Dia datang kemudian mengetuk pintu Nabi SAW bergegas menuinya Baginda menarik pakaiannya Memeluk dan menciumnya Nah, dia kata dia kata, Nabi pegang Zaid Nabi cium. Fa tanaqahu dia peluk macam kita lon ni ke? Kalau kita lama-lama tak jumpa, kita pergi kita peluk, salah peluk tu. Ha, boleh ke alih, tu Itu boleh. boleh. Ime Tirmizi kata hadis ini hasan. Hadis ini hasan. Tapi tulis itu para muhakkik kata hadis ini dhaif sanad dia. Sanad dia dhaif. Sedangkan memeluk dan mencium wajah lain anak atau orang yang baru datang dari musafir hukumnya makruh. Maknanya bukan semua masa kita boleh peluk-peluk. lo ni orang okay, peluk saja dia ditrain je. Allah payah kita. Dia peluk-peluk puluh pelar mari, ga pegang kita nak cium kata eh. Hey. <laughs> Gi pas muka de nah. oh, peluk Nah, orang mari peluk. Allah baru ni anak. An ada lah kita pergi satu majlis. Kalau ada ustazah belah tu. nyopak kat nak cium ustazah. Ustazah kata, oh ya ustaz tu bagi tahu. Dia mari cium tu, pipi dia ada warna merah, ada lecu, ada keni ada mucu itu Habisnya tanya ke muka ustazah. Akhir kali betapa muka ustazah ada kuning, ada merah. Nyanyo. Orang okay, tak kira lah gitu. Pasal terang lah, terang orang okay putih cium, cium salah beragam pipi. Habis pakat nak berpipi-pipi cium. Pegang tangan sudah lah cium tu. Oh macam-macam. Jadi Nawawi kata, kalau kalau jadi adab, setiap kali jumpa peluk makruh. Ha, perkara ini oleh ditegaskan oleh Abu Muhammad Al-Baghawi dan para ulama lain. Manakah dalil makruh? Ha, tengok. Dalil makruh. Apa yang kami riwayatkan dalam Sunan At-Tirmizi dan Ibnu Majah daripada Anas berkata, seseorang bertanya. Ha, tengok. Ada orang tanya ni. Orang tanya apa? Ya Rasulullah ar-rajulu minna yalqa akahu aw sadiqahu ayan hanilahu. Tengok ni apa? Rasulullah boleh ke seorang daripada kami yang menemui orang lain atau kawan dia, kamu dia dia meluk. Dia peluk kawan tu. Boleh ke tak boleh? Ha. Baginda kata la, tidak. Ataupun dia cium kawan tu. Boleh? Nabi kata tidak. Dan biar tanya lagi, bagaimana kalau kita salam tangan, jabat tangan. Nabi kata, naam. Jabat tak, tangan boleh. Nak cium, nak peluk, tak Kecuali, tadilah. Kalau kita mari daripada jauh. Baiklah, hadis ini Hasan. Kata Nawawi rahimahullah ta'ala, Imam Nawawi kata apa? Dibenarkan mencium dan berpeluk, berpelukkan, jika salah seorang daripada kedua-duanya baru tiba dari musafir, atau sepertinya Mana orang ni balik keluar negeri jauh Lama tak jumpa Oh sahabat Peluk ha, ah, Tak apa Ni hari-hari jumpa ustaz nak peluk macam Jumpa ustaz habis merah Jalur pipi ustazah pakat cium Kau buat mek-mek ni Nyanyi kau itu Tak usah so. ha. Sedangkan termasuk makruh tanzih Makruh tanzih mana tidak haram Tapi tidak elok Jika pada selain keadaan tersebut Namun perlu ditegaskan Perkara ini tidak termasuk Di dalam mencium anak kecil yang berwajah rupawan. Ah, Tu lihat tepi kita ni, baru siapa tajuk. Larangan cium amrat remaja. Remaja hok comel. Tak kira lah hok comel ke. Asak remaja, remaja. Ni remaja nama ni. Ah, ha, hok tak ada janggut, tak ada misal tu. Remaja dia panggil Jadi larangan ini kerana hukum haram cium amrat. Bahasa Arab kata amrat maknanya budak remaja yang belum balik yang baru tak naik yang tak naik janggut lagi jangan cium dah lebih lagi memeluk sama dengan mencium atau mendekati makna mencium tidak ada perbezaan apakah yang diperlukan dan cium itu dua orang soleh atau pasir atau salah seorangnya soleh hukumnya sama manzahat yang benar menurut kami al-haram melihat anak kecil dia panggil amrat remaja yang berwajah rupawan walaupun tidak dengan syahwat dan tidak dikhawatiri jadi petenah kerana kedudukannya sama dengan wanita. Jadi memang dia kata haram kita tengok budak-budak remaja hok comel-comel jangan nak main cium pipi dia jadi dia kosek, kosek peluk dia jangan. Itu haram perbuatan itu walaupun dia tu laki-laki. Faham -laki. eh? Nah, jadi kesimpulan kita kata tidak digalakkan muanaqah berpeluk kecuali bila lama tak bertemu balik kepada musafir ataupun anak dengan ayah nah itu lainlah ayah kita tapi ayah kita dengan anak pun tidak perlu sok mo tak nah, jarang-jarang juga bila keluar jauh balik daripada asrama balik pondok sebulan sekali nak pergi perlu ayah mak boleh boleh awak alhamdulillah tamaklah perbincangan insyaallah siri yang akan datang faslun fil musafaha kita masuk fasal berjabat tangan Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Walhamdulillahi rabbil alamin